benda ni? Oh, ni mesin detox. Ni boleh menghilangkan tahanan COVID dari badan saya. Melalui tapak kaki. Ngarut dah. Eh, betul lah. Lepas saya buat detox ni, wajah saya akan jadi lebih cantik dan cerah. Sebab dah tak ada bahan-bahan toksik dari badan saya. Boleh percaya ke? Boleh. Ha, ini dia mesin ajaib yang boleh membuang toksin dan racun daripada badan kita melalui tapak kaki. Kononnya, air di dalam mesin boleh menjadi hitam selepas menyerap toksin. Mesin ini sebenarnya adalah sebuah mesin elektrolisis yang biasa. Proses elektrolisis banyak digunakan di kilang-kilang untuk proses saduran dan bateri juga menggunakan proses elektrolisis. Proses elektrolisis berlaku apabila elektron daripada anod beralih kepada katod kerana perbezaan potensi dalam elektrod. Kiranya di sini, anod akan mengecil dan katod akan membesar. Proses ini akan menjadikan air menjadi keruh. Kalau kamu lihat betul-betul, mereka biasanya akan membubuh sedikit garam ke dalam air. Ini akan mempermudahkan pengaliran elektrik. Kalau kamu tak meletakkan kaki di dalam mesin detox ini, airnya pun akan menjadi hitam dengan sendiri. Ada setengah-setengah syarikat menjual pad detox. Apabila pad ni diletakkan di bawah tapak kaki ataupun di mana-mana bahagian badan, ia akan menjadi hitam. Kononnya, pad-pad detox ni akan meresap bahan-bahan toksin dari badan melalui kulit kita. Sebenarnya, pad ini mempunyai bahan yang boleh bertindak balas dengan lembapan. Apabila ia terkena lembapan, ia boleh berubah menjadi hitam. Kamu boleh cuba ni di rumah sendiri. Ambil secawan air panas dan bubuh pad dekat atas. Steam daripada air panas akan menjadikan pad tu bertukar warna dengan sendiri. Manusia membuang bahan-bahan toksik daripada badan secara automatik melalui sistem penyatinjaan atau perkumuhan. Apabila kita berak, apabila kita kencing, kita membuang segala toksin-toksin berkenaan. Weh, keluarlah! Kita orang nak buang yang kecil pun tak boleh. Jadi, tak payah kamu membazir duit membeli benda-benda detox. Makanlah makanan yang seimbang dan biarkan badan kita menjalankan detox secara semula jadi.